Seramai 901 individu ditangkap pihak berkuasa kerana terbabit dalam penyalahgunaan dadah dalam operasi yang dijalankan pada Januari sehingga September tahun ini. Pengerusi Persatuan Pencegahan Dadah Malaysia Pemadam Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, tangkapan tersebut merupakan hasil dari 242 operasi yang dijalankan oleh pihak berkuasa sepanjang tempoh tersebut. Jumlah yang telah diberi pengawasan adalah 1,803. Dan jumlah mereka yang diletakkan di pusat pemulihan, di PUSPEN adalah 111 orang yang melibatkan 108 adalah lelaki dan 3 adalah wanita. Sementara itu, katanya bagi kawasan berisiko tinggi KBT, bahagian Kuching mencatatkan jumlah klien terbanyak di bawah pengawasan agensi anti dadah kebangsaan AADK iaitu sebanyak 51 klien, Miri 44 klien dan Samarahan 38 klien. Nampak kecil bukan berarti kita telah berjaya menangani masalah dadah. Masalah dadah ini adalah satu masalah yang boleh kita dapat rasakan berlaku dalam masyarakat kita, dan harapan kita adalah untuk semua, baiknya ibu bapa, guru-guru, pemimpin masyarakat dan mereka yang bekerja dalam swasta ataupun perkhidmatan awam untuk sama-sama mengembling tenaga untuk memastikan masalah dadah ini tidak menular. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat Majlis Tindakan Membanteras Dadah MTMD peringkat negeri Sarawak di bilik mesyuarat UTC di sini hari ini. Mengulas mengenai mesyuarat tersebut, Abdul Karim yang juga Menteri Belia dan Sukan berkata mesyuarat membincangkan mengenai tiga pendaya upayaan NGO dalam pencegahan dadah di Sarawak. Adalah berkenaan dengan pendaya upayaan NGO. Pendaya upayaan NGO dalam pencegahan dadah. Pencegahan dadah di Sarawak melalui institusi-institusi agama. Program intervensi awalan untuk orang-orang yang kena jamin. Sebenarnya itu, Abdul Karim berkata pihak berkuasa perlu sentiasa melaksanakan pelbagai program untuk membendung mengawal masalah dadah.